I'rab. I'rab adalah perubahan akhir kalimat. Contoh, Allahu khaliqun, Allah pencipta. Innallaha qadirun, innallaha sesungguhnya Allah qadirun maha kuasa. Alallahi kepada Allah, tawakkaltu saya bertawakal. Yajlisu faridun, yajlisu duduk faridun farid. Lan yajlisa faridun ma'al asyrori. Lan yajlisa tidak akan duduk faridun farid ma'al asyrori bersama orang jahat. Lam yajlis faridun, lam tidak yajlis duduk faridun farid. Kalau kita perhatikan lafal Allah dalam tiga contoh ini, akhirnya berubah-rubah. Yang pertama dibaca domah Allahu, yang kedua dibaca fathah Allaha, yang ketiga dibaca kasrah Allahi. Demikian juga lafal yajlisu, yang pertama dibaca domah, yang kedua dibaca fathah, yang ketiga dibaca sukun. Perubahan-perubahan akhir kalimat seperti ini disebut i'rab. I'rab ada empat. Yang pertama, rofa, nasob,